Baiklah. Sekarang kita pada masalah 71. Dan mereka tanya kita pecahan yang mana ialah bersamaan dengan ini. 3x per 5 bahagi dengan x tambah 4 per x tambah 2. Okey, sekarang cara yang paling baik untuk lakukannya mari pemudahkan penyebut maka ia bersamaan dengan 3x per 5. Kita tuliskan di sini 3x per 5. Kesemuanya per, mari kita cari penyebut umum penyebut umum ialah 4, maka kita ada penyebut umum 4, x per 4 ialah semestinya x per 4. x per 2 ialah sama dengan 2x per, per, 4, maka tambah 2x per 4. 2x per 4 ialah sama dengan x per 2. Dan sekarang jika anda bahagikan pecahan tertentu, itu ialah sama dengan darabkan secara terbalik. Jadi ini akan menjadi persamaan dengan 3x per 5 darab. Terbalik di sini, darab 4 per x tambah 2x. Okey. Mari kita lihat apa yang akan berlaku. Baiklah, kita boleh faktorkan x di sini. Maka ini akan x tambah silap. x darab 1 tambah 2. Okey saya ulangi x darab 1 tambah 2 dan 1 campur 2 adalah 3. Saya patut katakan x tambah 2x ialah bersamaan dengan 3x. Saya patut lakukan itu. Saya memang patut buat begitu. Saya patut katakan saja x campur 2x ialah bersamaan dengan 3x. Baiklah. Maaf. Uh, hey, 3x dan 3x akan membatalkan satu sama lain. Pengangka dan penyebut, maka anda akan dapat 4 per 5. Ok, dan pilihlah C. Agak lewat dah ni. Soalan lain. Baiklah, kita move on ke soalan yang lain. Kita bergerak ke soalan yang lain. Soalan 72. Mari saya copy paste di sini masalah perkataan ianya bagus untuk huraikan ini Bersama. Okey, kita telah dapatkan soalan kita. Baiklah. Sekarang, seorang ahli farmasi mencampurkan 10% larutan garam dengan 15% larutan garam untuk mendapatkan 100 mm daripada 12% larutan garam. Berapa banyak 10% larutan garam ahli farmasi tersebut gunakan dalam campuran okey maka 10% dan 15% kita jadikan t bersamaan dengan jumlah 10% okey kita tuliskan di sini t and jumlah dia 10% dan mari kita katakan f ialah bersamaan dengan jumlah 15% larutan okey kita tuliskan 15% larutan separiti untuk 10, F untuk 15. Okey, maka jumlah 10% larutan tambah jumlah 15 larut, 15% larutan. Itu haruslah bersamaan dengan 100 mm. Seandainya kan kita berurusan dengan mililiter, itu bersamaan dengan 100 dan kemudian berapa banyak garam yang akan ditinggalkan? Maka jika kita ada 10% larutan garam, walaubagaimanapun, banyak garam yang kita ada berapa banyak garam yang akan menyumbangkan secara keseluruhan baiklah 10% garam maka kita akan menyumbangkan 10% daripada itu sebagai garam okey maka 10% darab jumlah 10% larutan memberitahu saya berapa banyak garam yang saya akan sumbangkan tambah 15% darab jumlah 15% larutan garam Okey. Yang saya sumbangkan ini ialah jumlah garam daripada larutan itu. Dan ini bersamaan dengan sekarang ini menarik. Anda akan ditinggalkan dengan 12%, 12 larutan garam, 100 ml daripada 12% larutan garam. Jadi berapa banyak garam keseluruhannya dan saya akan ada apabila saya campurkan ke semuanya? Saya ada 100 ml ini 12% larutan garam. Maka itu bermakna 12% daripada 100 ml ialah garam. Maka itu ialah bersamaan dengan 12 atau 12 ml garam. Dengan sembangan ini sebanyak 10% larutan dan itu banyak disembangkan daripada 15% larutan. Mari kita lihat apa yang kita boleh lakukan. Maka sekarang kita ada dua persamaan garis dan dua yang tidak diketahui. Kita telah bersedia untuk menyelesaikannya. Apa yang mereka mahu tahu? Mereka mahu tahu berapa banyak daripada 10% larutan garam. Oleh itu, perkara yang terbaik kita mahu batalkan F dan selesaikan T. Maka mari kita darabkan persamaan atas darab uh, negatif 0.15 sebab saya mahu batalkan ini dengan ini. Jadi mari kita lakukan itu. Jika anda darabkan tolak atau negatif 0.15 kita akan dapat tolak atau negatif 0.15 tolak 0.15 f ialah bersamaan dengan okey bersamaan dengan tolak 15 atau negatif 15 okey kita telah dapat maka kita tambahkan kedua-dua persamaan 0.1 tambah tolak atau negatif 0.15 tolak 0.05t. Okey. Kita tuliskan di sini dan dua ini akan dibatalkan. Ianya persamaan dengan 12 tolak 15 ialah tolak 3. Okey, kita boleh darabkan kedua-dua bahagian dengan negatif 1. Anda dapat 0.05 darab t ialah bersamaan dengan 3. Maaf, saya jadi serabut di sini. Jadi, jika anda bagikan kedua-dua bagian dengan 0.05, anda ada T bersama dengan 3 dibagikan dengan 0.05. Kita tuliskan di sini dengan jelas. 0.05 itu bersama dengan 1 per 20. Jadi, ini bersama dengan 3 darab 20 iaitu bersama dengan 60. Jadi, kita menyumbangkan 60 ml daripada 10% larutan garam. Jadi T adalah bersamaan dengan 60 dan itulah pilihan A. Dan ini ada sedikit mengelirukan kerana anda seperti apakah pem pemboleh ubah yang saya boleh gunakan bagi persamaan kedua? Dan cara yang baik ialah dengan berkata mereka mahu tahu berapa banyak daripada 10% larutan garam yang digunakan oleh ahli ahli farmasi. Jadi biar saya tetapkan ia sebagai pemboleh ubah. Biar saya lihat buah yang lain untuk mendapatkan penyelesaian jika saya tambahkan ke semua yang saya harus dapatkan 100 ml dan bahagian yang licik sekali ialah untuk mencari berapa banyak garam yang disumbangkan oleh larutan garam tersebut dan kemudian apabila anda tambahkannya ianya bersamaan dengan berapa ml mili garam baiklah soalan seterusnya 73 soalan 73 Baiklah saya Cut and paste di sini. Okey. Kita telah dapat. Halaju normal Andy ialah 4 jam perjalanan ialah 45 batu per jam. Semasa 3 jam yang pertama, dia memandu 40 batu per jam. Apakah halaju normal dia untuk jam yang terakhir dalam perjalanannya? Okey, Maka jarak ialah bersamaan dengan kadar darab masa... Okey. Kadar iaitu rate, darab, masa, time. Jadi keseluruhan 4 jam perjalanannya ialah 45 batu per jam. Okey, kita baca balik soalan. Atau anda boleh katakan kadar ialah bersama dengan jarak bahagi dengan masa. Hanya bahagi yang kedua-dua bahagian dengan masa. Maka mereka katakan halaju mandu normal ialah 4 jam. Perjalanan ialah 45 batu per jam. Maka 45 batu per jam ialah bersamaan dengan jarak perjalanannya. Bahagi dengan masa dia. Bahagikan dengan 4 jam. Maka kita boleh tahu jarak serta merta. Jadi mari kita lakukan itu. Jarak itu ialah bersamaan dengan 4 darab 45. Okey, jarak 4 45 darab 4. Apakah itu? Okey, ianya bersamaan dengan 180 batu. Okey, kita tuliskan di sini. Teruskan semula. Ianya betul. Mereka katakan semasa 3 jam pertama, dia memandu 40 batu per jam. Apakah halaju normal dia untuk jam terakhir dalam perjalanannya? Mari kita, maka kita perlu cari berapa banyak. Jadi dalam 3 jam pertama dia memandu 40 per jam. Berapa jauh dia akan pergi? Atau berapa jauh yang dia telah pergi? Maka itu ialah perbezaan jarak. Itu hanya 3 jam yang pertama. Jadi jarak per 3 jam pertama bersamaan dengan kadar 3 jam pertama ialah bersama dengan 40 darab dengan masa darab 3 jam. Jadi jarak dia per 3 jam pertama ialah bersama dengan 120 batu. Miles atau batu. Maka berapa jauh dia harus bergerak dalam jam yang terakhir? Baiklah dalam 3 jam pertama dia bergerak 120 batu. Dia bergerak sebanyak 180 batu. Jadi jarak dia dalam yang terakhir akan menjadi 180 tolak 120. Dia perlu bergerak 60 batu dalam jam yang terakhir. Okey, jadi berapa halaju -hal perjalanannya? Baiklah, dia bergerak 60 batu dalam jam yang terakhir. Maka dia bergerak 60 batu per jam. Pilihan B. Jadi ini mungkin kelihatan seperti masalah yang rumit dan ia sedikit mengelirukan tetapi ianya tentang jarak bersama dengan kadar darab masa dan kemudian mengenali bahawa anda gunakan pernyataan yang pertama ini untuk mencari jarak keseluruhan yang dia lalui. Anda boleh gunakan pernyataan yang kedua untuk mencari berapa jauh dia bergerak dalam 3 jam yang pertama. Dan kemudian anda tahu berapa banyak, berapa jauh dia perlu bergerak dalam jam terakhir itu atau berapa halaju dia perlu bergerak Soalan yang seterusnya Baiklah saya akan copy dan paste di sini. Soalan 74. Okey. Anda boleh lihat di sini, satu paip boleh mengisi tangki dalam 20 minit. Maka katakan paip satu kadarnya ialah bersamaan dengan 1 tangki per 20 minit kita tuliskan di sini satu tangki per 20 minit. Itu bagaimana saya suka menulisnya. Itu adalah sesuatu yang kita boleh tahu. Satu paip boleh mengisi satu tangki dalam 20 minit. Manakala satu lagi mengambil 30 minit untuk mengisi tangki. Maka paip 2 ialah bersamaan dengan satu tangki per satu, maaf, per 30 minit. Itu ialah kadarnya. Atau satu per 30 tangki per minit itu ialah 1 per 20 tangki per minit, ianya cukup. Perpuluhan masa yang diambil untuk mengambil dua pipe bersama dan memenuhkannya, jadi mereka gabungkan kadar untuk dua ini. Jika anda ada kedua-dua pipe ke dalam, anda akan ada 1 per 20 tangki per minit tambah 1 per 60 tangki per minit. Baiklah, kita tuliskan di sini supaya anda boleh lihat dengan jelas. Mari kita lihat. 1 per 20 tambah 1 per 60. Penyebut yang biasa ialah 60. 1 per 20 ialah 3 per 60 tambah 1 per 60 ialah 1 per 60 per minit. Cuma tambahkan pecahan. Maka itu ialah bersamaan dengan 4 per 60 tangki per minit. Baiklah. 4 per 60 itu ialah 1 per 15 tangki per minit. Kita tuliskan. Saya harap anda faham dengan tulisan saya atau anda melihat ini sebagai persamaan dengan 1 tangki per minit. 1 tangki per 15 minit. Berapa lama masa yang diambil untuk penuhkan 1 tangki? Iaitu 15 minit. Pilihan C. Baiklah, kita telah selesaikannya. Terima kasih. Kita akan jumpa pada video yang seterusnya.